Jom belajar bersama Cikgu Zila. Hey, hai, assalamualaikum. Okay, jom hari ini ikut mengeja dan menyebut suku kata. Boleh rujuk buku bacaan awak, iaitu buku bacaan cepat pandai satu. Okey, ialah B-A-B-A. Ba. B-A-B-A. Ba. Yang kedua, ikut buat apa ni? Ke bawah ada titik ke atas. Kita ikut dia huruf J. J-A-J-A. J-A-J-A. J-A. Ha, nampak ni? Ada orang menjala ikan. Okay, next. Okey, huruf apa? Naik bukit, turun bukit. Naik bukit, turun bukit. Contohnya huruf M. Bagus. Okey, M. A ma, M A ma, ma. Next, okay, huruf apa ni? Huruf R, R A ra, R A ra, ra, ra. Good. Kita pergi next page. Gambar apa tu? Tika dia boleh terbang. Okay, kita eja sama-sama ikut cikgu eja. Okay, B-A-B-A. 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 So, bunyi dia ba-ba. Ba-ba. Okay, next. Okay, ini pula. Okay, kita tengok. Boleh eja, ikut cikgu eja. B-A-B-A. Eja. So bunyi dia baja. Ini dia apa? Baja. Ini baja. Baja sayuran, baja untuk bunga. Okey. Gambar apa ni yang pakai crown kat atas? Kita eja dan sebut. Okey, era ra. Eja. Ja, raja. Okay, next. Semua orang ada. Okay, eja. M A ma, M A ma, ma ma. Okay, eja sama-sama untuk suku kata yang kita dah eja tadi. Okay, okay, kita pergi yang pertama. Ikut cikgu eja. B-A-B-A. D-A-J-A. M-A-M-A. R-A-R-A. D-A-J-A. B-A-B-A. R-A-R-A. M-A-M-A. Next. Okey, yang bawah ikut cikgu aja. Sekali lagi. R A ra, M A ma. D A ja, R A ra. M A ma, R A ra. B A ba, J A ja. Okey, semua good. Kita tengok next. Okey, kita tengok yang perkataan yang pertama. Okey, kita eja sama-sama. Okay, B A ba, B A ba, ba ba. Next, B A ba, J A ja, ba ja. Bawah dia R A ra, J A ja, raja. Okay, so sebelah dia M A ma, M A ma, ma ma. Next. Okay, bawah dia M A ma, M A ma, ma ma. La R A ra, J A ja, raja.
bawah. Next, B A ba, J A ja, baja. Last word, B A ba, D A ba, baba. Boleh semua ikut? Okay, good. Okay. Terus ni kita masuk huruf C. Huruf C dia macam telinga, kan? Okay, kita tengok yang pertama. I E Cha. Okay, lagi C E Cha. Cha. Okay, yang kedua. Okay, huruf apa ni? Ada tiang. Ah, ada dua kaki dia. Okay, ni huruf K. K A K. K A K. K. Okay, next L. L A la. L A la. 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 Ah, okay, the last. Okay, huruf P. P A pa. P A pa. Pa. Okey. Untuk kepada suku kata, okay, kita kena latih, kita kena eja banyak kali supaya kita mahir. Okey. Okey, kita cikgu eja. P A cha. P A ka. L A la. P A pa. P A pa. L A la. K A K. T A cha. Di bawah kita pergi kepada dekat bawah dia pula. Next. K A K. T A cha. P A pa. L A la. Sama juga. L A la. Ini. P A pa. Next. T A cha. Last aku kata. Siapa tahu? Okey, bunyikan. K A K. K. Semua very good. Good job. Okey. Eja perkataan suku kata terbuka mudah. Kita dah baca suku kata masuk dalam perkataan pula. Okey, eja sama-sama. K A K. T A cha. Kaca. Di sebelah J A ja. L A la. Dala. Bawah P A pa. P A pa. Itu bunyi dia. Papa. Di sebelah B A ba. C A cha. Bunyi dia baca. Okay. Next. Okay. Apa yang ada didik tadi? Huruf apa? Ah, huruf J. Okay. J A ja. L A la. Jala. Next. P A pa. P A pa. Pa pa. Next. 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 Okay. Bawah ni. Huruf apa tu? Ah, ada tiang, huruf buncit, huruf B. B A ba, C A cha. Itu bunyi dia baca. Last kali K A K, C A cha. Bunyinya ka cha. Okay, very good semua. Okay. Ah, sampai di sini dahulu. Thank you. Terima kasih. Bye. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Bye.